Baik, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya akan tunjukkan bagaimana kita nak create ID pengguna e-didik secara, kita panggil secara apa? Secara pekal. Okay, contohnya, kita akan masuk dalam spreadsheet. Okay. Masuk dalam spreadsheet ni, kita akan create lah. Blank, kita ambil blank. Kita gunakan spreadsheet. Contohnya, untitled sheet ni kita akan namakan sebagai akaun sekolah. Contoh lah. Akaun sekolah. Okay. Dan apa yang kita kena buat, kita pergi bahagian add-on. Ambil OK Goldy Setup Wizard dan kita klik Setup Wizard. Add-on. OK Goldy Setup Wizard dan Setup Sheet. Klik dan dia akan jana lah. Banyak lah dia jana. Bukan kita nak semua. Kita nak yang ni je. Nombor satu. Yang lain biarkan tak apa. Okay. Create user. Kita ada first name. Contohnya SK. Kemudian Raja Abdullah. Contoh eh. Kita boleh masukkan banyak copy paste je. Okay, email primary ni kita boleh reka lah. Contohnya, SK Raja Abdullah. Raja Abdullah at edidik.edu.my. Contoh dah. Kemudian, ORG. Unit ni. Unit ni kita kena masuk. Masing-masing ada account masing-masing lah. Paste. Dan dia akan ada slash edidik Malaysia slash DBB. Ni DBB 1107 ni refer kepada sekolah kita lah. Okay, password. Contohnya P. Kita type lah. Password SKRA contoh lah. SKRA contoh. Password SKRA. Okay. Kemudian apa yang kita kena buat? Dah banyak kan? Semua dah kita masukkan copy paste semua. Yang ni boleh tarik ni. Copy paste. Okay, dah banyak masuk, kita pergi bahagian add-on. Tempat tadi juga, pergi bahagian user. Tadi wizard kan? Sekarang ni user, create user. Klik create user, dia akan create kepada kita berapa banyak. Ni satu saya buat, satulah. Dah selesai. Tu cara macam mana kita nak create account edidik secara bandar. Sekian, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh.